Roger. Right. So, tak ada fit. Diorang menang kita sebab diorang menang kita sebab uniform bro. And kau relax-relax lah. Tak. Tak. Aku relax gila babi. Bro, kita belum pegang bola sekarang. Tak apa. Ni dah pegang. Lama, lama, lama. Sabar, sabar. It's cheap. Baik lah. He is lari, yes. Support, support. Oi, oh, DJ Bonbon. Sialah, DJ Rasif. Oi, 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 oi. Dah bodoh, bodoh, aku, bodoh. Aku dah cakap dah, Azan. Aku dah cakap dah. Itu bukan keeper, bodoh. Itu defender. Kau tengok dia pass baki. Pinpoint ke? Macam Aziz, Aziz. Okay, eh, Zan, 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 Zan. Aku ada, aku ada. Baik lah, gol. Aku tengok lah, tukar nampak siap bola tu, Is. Aku tap je siap padahal. Sampai rumah aku siap hari bola. Okay, sini, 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 baki. Sedap gila siap. Allah. Kau mampus adik-adik ya. Sedap gila siap. Eh, salahkan aku. Bro, padahal tadi aku tap je siap. Sedap nak mampus. Fuck. DJ Bonbon. Remix. Kamu lagi ni ni ni. Oi oi oi. Kamu kena naik safari. Oi. Oi, better lah. Oi, defender pelacak oi. Kepala otak. Keeper jadi bodoh keeper. Why they winning all the headings? Apa-apa, apa-apa. Clear je, clear je. Okay. Cepat, cepat. Lari, lari. Okay, Zak, kau lari, kau lari. Siapa tu? Zik. Zik, lari. Zik, baik, baik, baik. Delicious, Zik. Delicious. Get ready, shoot, get ready, shoot. Shoot, shoot, shoot. Bodoh. Macam adik-adik, asial. Okay, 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 okay. Sabar, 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 sabar. Main luar, main luar. Okay, aku ada, aku ada. Bro. Aku pass kau, Zazan. Guys, apa ni guys? DJ Bonbon. DJ Bonbon. DJ Bonbon remix. Sial lah. So, korang tak boleh finish ni. Kau pasal? That's what she said. Lari, bagi. Cepat-cepat. Bagi, aku ada. Aku ada. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Asik. Habiskan lah, please. Habiskan lah, please. Eh, sial lah. Korang nak kena main tutorial bersama bagi. Zik, asik, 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 asik. Kau, actually kau buat sekali kelakar tapi dah lebih dah tak lah. Kau tahu dia baru lan. Aku sekali je. Dah Is, kau tak mau make sure even lah saya orang. Okay. Aku kau kau kasi aku bola bola kat aku mesti score mah aku tak eh. Is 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 dari dari Allah ke lima. Oi, apa ni? Okey. Oi, baki. Bagi dia chance. Okey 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 okey. Oi, tak je. Tak je. Kau pas aku satu satu. Alamak, nah, ni Ibrahimovic. Kau gitu kita tak. Tak. Allah. Tengok, power sia keeper gitu. Sial lah. Dia buat apa? Dia setakat lompat je saya. Bodoh, dia dah siapa tak alis saya. Itu pasal. Jangan hitter lah sia. Dia kalau kat depan dia dah semua. Tak, saya cakap. Eh, apa ni? Kau gimana kau Is? Kau dari mana Is? Offside? Ishraf tadi makan cok saya lepas balik. Dia gini gue dengan keeper saya. Kek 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 kek. Allah. Alamak alamak alamak. Okey. Mantap sih. Okey kek kek. Mati. Delicious ball. Go go Zan. Masuk Is, masuk alam Is. Sialah.
Apa ni? DJ Bon Bon. DJ Bon Bon remix. Bon okay. Baik. Baki. Dari. Tak leh, tak leh, tak leh. Tak leh, tak leh, tak leh. Okay, okay. One, two, one, two, one, two. Tak apa. Balik aku dah, balik. Tak leh, tak leh, tak leh. Bobo. Alamak. Sama gitu. Boleh one, two dengan aku sah. Baki. Oh. Sorry, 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 sorry. Kau tengok. Alamak. Eh, meripik pun. Oh. Itu ada aku mau, aku confident dengan Pras. 100%. Well. Sialah, and Ryan. Oi, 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 the cross goal. Okay, tak. Baki lain, baki lain. Sorry. Eh, macam mana dia boleh dapat aku tu? What the fuck? Bro, diorang confident cover tengah tinggi bro sebab diorang cover tengah cakap, eh bro ni yang tadi kita menang lah. Ah, kau? Ah, leh lah bro. Bodoh! Si, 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 si. Zan! Ah, shit. Okay lah, come on guys, no more misses lah. DJ Bon Bon lah. Sialah, nangis lah. Siapa miss lagi kan next kan? Dia kena cium kaki Zufi. Okay, siapa miss next? The next team main keeper. Macam hurry. Ah. Eh, baki apa tu? Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Baik lah. Oh, main, kena main dekat lah. Diorang jaga. Orange ball! Macam mana watak saya sama lu, ball? Tak dapat eh. Sorry. Baik, Asya. Zan tak lari. Apa? Dah tak lari. Sana lagi tadi. Dah too far pun. Sialah bol. Okay, okay, okay. Sabar sik, sabar sik, sabar sik. Pass. Eh, hey, ref. Ref, kontak. Haa, baik Zan. Ha? Ha? Zan? Zan? Haa. Haa, lemak, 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 lemak. Sialah bol. DJ Bon Bon. Minta. Minta. So minta. Bro. Tak, aku tu bukan aku minta eh. Sabar Zan. Oi. Call lagi, call, call. Call lagi. Apa yang mana situ dulu loh. Aku kurang lama. Okay, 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 okay. Tu apa sel? Kesal. Ref lagi terpaul lah sebab kita dulu. Sabar, sabar, sabar. Zan. Baik, Cik. Allah. Siapa pusing eh? Kau diam bro, Is tu. Kasih dia habis dulu. Mastik je. Apa? Oi! Berau! Menurut sial. Dah, keeper just. Keeper just. Tu dah Wiru ni tu. Buruk sah. Eh, ni apa celebration baru eh? Taklah, dalam last year ada.
Eh guys. Bodoh lah, siapa yang orang menang kita dua kali sial. Okay, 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 Azik, Azik. Gimana Zik? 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 Okay. Allah. Eh, ni dah gila babi lah saya. Aku tak nak throw in. Zan, Ui. Aku tak nak throw. Zan, tengok aku. Masuk. Is. Allah. Baki. Allah. Eh, sial lah. Full bar. Boleh tak sampai? Okay, main tak. Bismillah. Si. Hujung. Allah. Sorry. Eh, dia injil lagi. Dia injury prone lah. Aku rasa lah. Dia tak ada strength. Oi, baik. Okay, Zan. Allah. Eh, lebat touch bodoh sel. Okay, bull. Minta bull. Eh, kepala. Okay. Aku, mana bola? Mana bola? Eh, this is just Cody SL. Tunde. Aduh. Andromeda. Let's go. Bon. Allah, tak lepas. Oscar. Aduh, dah tu corners. Oi, cut corners ni tu lah. Jangan sprint lagi, Zik. Okay, let's go. Oi. Sial lah, keeper. Menipik lah. How the fuck? Macam mana diorang boleh? Okay, Zik. Otak! Aku buat Azik saya. Ui, bakit! Ui, Azik dah ada. Aku Allah ada. Diorang asyik dapat balik ke? Ni team dah sial lah. Ui. Okay, Zan, sabar. Sat. Siul. Aku rasa otak, gila babi. Sabar. Gila babi apa? Alamak. Boleh tak? Boleh dapat kan? Azik kosong. Azik! Okay. Zik. Okay, bakit. Is, go. Is shoot. Aku dah. Tak ada dah bodoh je tadi. Itu kena chip lah. Alamak. Sialah. So, dia senang-senang je pass through. Sal. Wah, drone lah FPZ tu. Azan. Ah, bismillah. Okay. Tak. Oh, ni lah, Baki. Tak ni, Allah. Ui. Oh. 1-0, oi. Dia nak main repeat, The long pass. Goal diorang pun repeat, sah. Sabar. Lagi. Otak, aduh ya Allah, ref. Ref. Aku ambil.
Oh, ni kalau gol gila babi tuan. Kalau gol gila babi. Ui, Zlatan, Zlatan. Apa? Tukar kat Bakir. Tukar kat Bakir. Artu lah, habis kau tukar. Apa nama kau? Okay. Encang, encang, encang. Boleh pass depan tak? Pass depan je, pass depan pass je. Pass, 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 pass. Picit X je, picit X je, picit X je. Dia dah keluar-keluar gitu. Go, Bakir, please. Yeah! Oh, yeah! Oh my god. Since ya, since man. Oh my god. The car goes fall for a fucking equalizer lepas beribu meets. Oh my god. It's upload je, Zenny. Nak upload je. Okay, okay. Sial lah. Bodoh, sial. Upload kau.